Berikut adalah jadual perlawanan UEFA Euro 2024 malam ini, pada minggu ke-2, Khamis 20 Jun 2024. Untuk perlawanan hari ini, terdapat perlawanan antara pasukan kebangsaan Slovenia vs pasukan kebangsaan Serbia, jam 9 malam waktu Malaysia, secara langsung di Sportivi Stadia dan Astro Go. Maka ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Denmark vs pasukan kebangsaan Inggeris, jam 12 malam waktu Malaysia, secara langsung di Stadia Sportivi dan Astro Go. Maka perlawanan diteruskan antara pasukan kebangsaan Sepanyol vs pasukan kebangsaan Itali, jam 3 pagi waktu Malaysia, secara langsung di Stadia Sportivi dan Astro Go. Seterusnya, bagi penjaring terbanyak sementara UEFA Euro 2024, di tempat pertama ialah Jamal Musiala dengan 2 gol dari pasukan kebangsaan Jerman, kemudian Alvaro Morata dari pasukan kebangsaan Spanyol dengan 1 gol, Andrej Kramaric dengan 1 gol dari Kroasia, Laci Kazim dengan 1 gol daripada pasukan kebangsaan Albania, dan Emre mendapat 1 gol daripada pasukan kebangsaan Jerman. Kemudian untuk bantuan atas sementara untuk UEFA Euro 2024, di tempat pertama ialah Denis Mann dengan 2 assist dari Romania, LK Gundogan dengan 1 assist dari pasukan kebangsaan Jerman, Jasih Asani dengan 1 assist dari pasukan kebangsaan Albania, Jonas Wind dengan 1 assist daripada pasukan kebangsaan Denmark, dan Kaan Ayhan dengan 1 bantuan daripada pasukan kebangsaan Turki. Kemudian untuk kedudukan UEFA Euro 2024, dalam kumpulan A, pasukan kebangsaan Jerman mempunyai 6 mata, pasukan kebangsaan Switzerland mempunyai 4 mata, pasukan kebangsaan Scotland mendapat 1 mata, dan pasukan kebangsaan Hungary mempunyai 0 mata. Kemudian dalam kumpulan B, pasukan kebangsaan Spanyol mendapat 3 mata, pasukan kebangsaan Itali mendapat 3 mata, pasukan kebangsaan Albania mendapat 1 mata dan pasukan kebangsaan Kroasia mendapat 1 mata. Kemudian dalam kumpulan C, pasukan kebangsaan Inggeris mendapat 3 mata, pasukan kebangsaan Denmark mendapat 1 mata, pasukan kebangsaan Slovenia mendapat 1 mata, dan pasukan kebangsaan Serbia mendapat 0 mata. Diteruskan dalam kumpulan D. Pasukan kebangsaan Belanda 3 mata, pasukan kebangsaan Perancis 3 mata, pasukan kebangsaan Poland 0 mata, dan pasukan kebangsaan Austria 0 mata. Kemudian dalam kumpulan E, pasukan kebangsaan Romania mendapat 3 mata, pasukan kebangsaan Slovakia mendapat 3 mata, pasukan kebangsaan Belgium mendapat 0 mata dan pasukan kebangsaan Ukraine mendapat 0 mata. Dan untuk kedudukan sementara dalam kumpulan F, ada pasukan kebangsaan Turki dengan 3 mata, pasukan kebangsaan Portugal dengan 3 mata, pasukan kebangsaan Republik Czech dengan 0 mata, dan pasukan kebangsaan Georgia dengan 0 mata.